Tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita nak bicara tentang hijratul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kebiasaan kita orang Melayu Islam di Malaysia ni tuan-tuan. Saya tak mau cakap kalau umat Islam di luar sana. Yang saya nak sentuh tentang umat Islam yang ada di dalam negara Malaysia. Rata-rata kita maklum-maklum, bila masuk saja bulan Muharram, kita akan sambut hijratul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bulan Rabi'ul Awal, ini bulan 9 ni, Rabi'ul Awal. Kita sambut Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Masuk bulan Rejab, Isra' dan Mi'raj. Ini di antara perayaan-perayaan Islam yang kita duk sambut dalam negara kita. Ada orang, dia tak berapa nak puas hati cara kita duk sambut ni. Dia kata, duk sambut buat apa? Ma'al hijrah dalam bulan Muharram. Dia kata, Nabi bukan berhijrah dalam bulan Muharram. Kita tidak mau sentuh batu balong. Ya, kita tidak nafikan. Kalau lihat perbahasan para alim ulama ahlu sirah, berbeza pandangan mereka di dalam menetapkan bilakah berlakunya hijratul Rasul. Ada kata bulan Muharram, ada kata bulan Safar, ada kata bulan Rejab, dan ada juga segelintir pandangan kata bulan Ramadan. Tak apalah, kita tak mau bahas batu balung. Yang kita nak ambil pelajaran. Baru ni saya tengok ada satu video, ustaz ni dia marah. Marah kita duk sambut bulan Muharram ni, duk sambut Ma'al Hijrah. Dia marah ni Pak Long, serupa perbuatan kita menyambut hijratul Rasul bulan Muharram ni, macam perbuatan tu syirik. Saya nak tanya tuan-tuan dah duk mengaji di sini, tengok pun muka tau alim belakang ni. Nah, Pak Long, ini semua muka-muka ni, tengok-tengok ni. Cahaya belakang. Tambah belah ni, lagi bercahaya pada belah tu, bak terang lampu belah ni. Maklong gelap. Saya nak tanyalah orang-orang ulu bakal malam ni ni. Ulu bakal ni. Saya nak tanya orang ulu bakal. Kalaulah kita sambut Ma'al Hijrah bulan Muharram, adakah perbuatan tu akan merosakkan akidah kita tuan-tuan? Rosak ke tak? Ha? Maklum, nganga apa? Jawab. Saya yang tanya bukan saya suruh nganga. Rosak. Amboi maklum. How are you? Agak-agak maklum lah maklum. Agak-agak maklum lah. Maklum? Ha? Senyum dik yang buat muka cengih lagu tu. Saya minggu lepas pergi ceramah dah tu majlis, maklum-maklum tu buat muka cengih yang tu. Dua hari lepas tu mati. Jaga maklum. Jangan lupa. Orang lain boleh dengan saya. Jangan. Sihat ke maklum? Ha, mereka tanya saya, ustaz. Ustaz duk ceramah ni yang duk keluar maklum kerap siapa? Saya kata, saya maklum ni okey. Saya tak berani keluar maklum kot dia sakai tengah belakang. Maklum-maklum ni, saya tengok ni macam malam ni, saya main ni. Saya rasa hati saya dengan maklum-maklum ni Allah Ta'ala, dia tahu rasa dekat. Saya anggap maklum-maklum ni macam mak-mak mentua saya. Betul lah. Maklum, sambut Ma'al Hijrah bulan Muharram ni maklum, adakah perbuatan tu merosakkan akidah kita tuan-tuan? Dia marah macam kena sambut jadi kapiang. La haula wala quwwata illa billah. Kita pun tak faham. Baru ni dia marah pula duk masuk bubuh Asyura. Loh. Zaman lah maklum nak terkedarah pun bayar maklum. Nak terkedarah pun bayar. Dia kata yang duduk, yang duduk apa masak bubuk Asyura bulan Muharram, siapa tak boleh masak bulan lain? Jawapan kita mudah. Bulan lain kita nak masak bubuk lain pula. Bulan Ramadan maklum, bubuk apa? Bubuk apa maklum? Lambuk. Betul tak?
Itu orang tak kata marah pula. Ini bida'ah masuk neraka pula. Mana ada Nabi duduk masak bubuk lembuk bila Ramadan? Ya orang Melayu ni pun semua tak ada bubuk lain nak masak bila Ramadan tu. Semua bubuk lembuk pelung. Cirit lagu tu yang kita. Apa kedarah kalau masak bubuk kacang hijau bila Ramadan? Tak bubuk lembuk. Saya mengajak satu masjid. Kok belah Lutstak tu. Kok belah Citra tu. Saya kata lah kat masjid tu, cuba masak bubuk lain pula tahun ni. Jabi kata anak murid ni jenis tak bantah, Pak Long, mereka ikut. Mereka kata, ustaz, kami ambil saranan ustaz lah, teguran ustaz tu, duk masak bubuk lambuk bulan Ramadan ni, kami tak masak dah tahun ni, dia kata. Saya kata, ha, bagus ke pun. Ha, kami tak masak dah bubuk lambuk tahun ni, ustaz. Saya kata, tu masak apa? Kami masak kanji. Lebih korang lah. Dia ingat kita bodoh pun. Dia buat kanji. Kanji dengan bubuk lambuk maklum bin sama. Bin sama. Duk marah kita masak bubuk Asyura. La hawla wa la quwata illa billah. Kita nak sambut ni Pak Long sebab kita nak ambil pengajaran. Malam ni saya nak bagi 2-3 pengajaran sudahlah. Nak bagi banyak saya pun tak ada. Saya bagi sikitlah 2-3 pengajaran yang kita boleh ambil pada malam ni. Lepas tu kita pekat-pekat balik lah Mak Long. Saya pun tak cadang nak tidur sini Mak Long. Nak balik. Nak balik Mak Long. Nak balik. Saya ni tidur di rumah jarang Mak Long. Ni nak keluar pula 3-4 malam. Awal bulan hari tu Mak Long 8 malam tak tidur di rumah. Sampai malam ke-8 tu saya keluar pergi kedai nasi Arab. Dia lepas ceramah. Bawa pergi makan nasi Arab. Saya tengok negro tu nampak putih. Maklum hari tu saya kata kacau dah aku ni. Negro pun nampak putih. Negro maklum. Ha, negro. Nampak putih. Ni malam ni saya nak balik. Bini tanya tadi balik awal ke lambat. Saya kata insyaAllah lewat pun tak, awal pun tak. Ha, permit dekat pergi satu yang saya ni. Jadi malam ni dua tiga benda saya nak cakap tu kita balik lah maklum no. Ha maklum. Mai siapa dengan siapa? Seorang ke mai berdua? Your husband mai tak? Tak mai. Period lah. Laki maklum period ke yang tak mai benda ni? Kita sambut ma'al hijrah tuan-tuan. Apa yang kita nak ambil? Semua kita tahu dah hijrah ini berlaku di antara Mekah ke Madinah. Maklum bagi ketahuan je, maklum eh, kadang-kadang ada tempat lain dia tak ketahuan. Muhajirin tu apa dia, Ansar tu apa dia, Aus dan Khazraj tu apa dia. Malam ni kita bagi ketahuan je. Nabi SAW keluar daripada bumi Mekah. Pi ke bumi Madinah ni Pak Long atas arahan Allah Subhanahu wa taala. Bukan saja-saja Nabi nak keluar, Nabi dia tidak akan buat sesuatu benda melainkan itu adalah arahan daripada Allah. Nabi dia tak buat mengikut nafsu, tetapi Nabi buat mengikut wahyu. Tu Rasulullah. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi dia bukan lagu kita Pak Long. Banyak benda yang kita buat kalau nafsu, Nabi dak wahyu. Kalau ikut nak sayang, Nabi sayang Mekah Mak Long oi, sayang. Macam kita lah duk ke Ulu Bakai. Semua benda kita dah ada Pak Long, ada rumah, ada kebun getah duk menoreh. Sini ada kebun getah? Ada kebun getah sini? Ha. Saya 2 tempat saya bagi amalan. Ada tak penoreh-penoreh sini? Kalau ada saya nak bagi amalan. Kalau tak ada saya tak mau bagi. Ada? Ada tak? Ada. Amalan murah rezeki untuk penoreh. Hak lain jangan nak buat. Hak lain buat sempit rezeki. Penoreh ya? Maklum penoreh tak maklum? Orang duk tanya ustaz, kami ni duk menoreh lagu mana cara nak murah rezeki? Mas saya nak bagi kat Mak Long. Nak lagi saya bagi Mak Long terima ijazah Mak Long lah.
amalan nak murah rezeki bagi penoreh maklong, waktu menoreh takat kebun maklong, kutip lajak kebun kawan sikit, insya-Allah murah rezeki. Saya ijazahkan amalan ni pada maklong. Hak saya ambil sanad dia dekat kawak. Kawak sekerak. Dia kata saya duha tak nak tinggal ustaz, balas sekerak kawak pun tak nak tinggal. Dia kata pala otak ah mau tak murah rezeki ah. Kita ni duk ada belakang dah dekat Ulu Bakar ni. Ada rumah, ada keluarga, ada harta. Tiba-tiba nak kena tinggal tuan-tuan. Hei! Saya dulu lepas mengaji dapat offer kerja dekat Kuala Lumpur. Dapat offer jadi Tok Imam di Kuala Lumpur. Lepas offer masa tu. Saya nak keluar daripada Kot Diang pun bukannya senang maklum oi. Saya keluar daripada Kot Diang ni. Nak keluar daripada Kot Diang bukannya senang. Bukannya senang. Tambah Nabi nak tinggal Mekah. Tempat lahirnya. Tanah tumpah. Ayak dia. Danah ayak tanah tumpah darah. Mekah maklum. Sebab tu ketika mana Nabi keluar. Pak Long pun tahu dah cerita tu Pak Long. Puak-puak kapiak Quraisy kepung rumah Nabi. Kepung rumah Nabi. Nabi keluar, Nabi baca ayat apa Pak Long? Hai, dia dengar ceramah lama kan tak apa? Waja'alna. Tuan-tuan pun dapat doa tumbuh kat JPJ dengan polis buat roblox. Lena sekawan buat tu. Ha. No maklong no. Pi Langkawi beli pinggan dekat Mek Group telajak. Hari balik nak lintas kat depan custom tu. Malam tu dia duduk suruh laki dia apa dah. Apa tu yang ustaz bagi waja'alna tu. Laki dia kata dan saya duk apa lah. Waja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim. Dia kata apa bagi elok pun tak mujarab tu. Waja'alna min. Duk lena tak lena malam tu. Duk apa tu. Esok duk tolak troli dekat JT Kuah tu. Sampai depan custom. Bini dia kata baca cepat. Dia pun terkejut. Waja'alna saddan. Waja'alna saddan. Dia tak main duk waja'alna saddan. Custom kata nak pergi saddan pun nak kanan. Custom kata hang buka dulu. Nak tengok ada apa. Kita ni maklum jenayah ayat Quran. Orang kita ni maklum jenayah ayat Quran. Macam-macam. Tu tak cerita lagi hak bulan lepas korban dia ajak macam-macam lah nak bagi daging korban tu manis. Dia kata ustaz kalau ustaz nak semelih. Saya ni maklum saya tak boleh semelih mendatang. Saya tak jiwa saya tu tak boleh. Tak boleh. Saya tak boleh. Ayam pun saya tak boleh semelih. Saya kesian. Saya mula-mula menikah dengan bini saya tu. Saya menikah bini saya betul. Ialah menikah dengan bini saya. Bukan menikah dengan bini tuan-tuan. Menikah dengan bini saya. Mak mentua suruh semelih ayam. Dia kata melih tak ayam. Saya kata ni aku dah lah. Aku tak apa nak. Tak boleh. Tak boleh. Pegang pisau tok dekat leher. Tengok mata ayam duduk lipuk. Lipuk. Allah. Peringat. Tak boleh. Sijil semelih ni, kursus semelih punya sijil ni Pak Long, boleh buat pelapik tiang. Nak habak kata banyak ni, boleh buat pelapik tiang. Saya tak boleh semelih. Lembu saya tak boleh semelih, tambah kambing lagi saya tak boleh semelih. Semelih kambing, sopan semelih tu imam. Siapa tak semelih kambing, dia semelih tu imam. Cuba tengok muka kambing, soleh yang nampak. Janggut sejemput. Mata bercelak. Ha. Mau semelih kambing, maklum sumpah semelih tu imam. Cuma tengok. Kambing kamu kau soleh. Yang kau celak. Tengok kambing pun kalau makan. Dia bukan kelangkabut korang ajak lagu lembu. Tak. Ngap. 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 Tatik oh kambing. Kambing tu. Tapi kita jangan jadi kambing. Kambing cuba tengok kambing. Janggut sunnah. Mata bercelak sunnah. Telur tunjuk ke orang. Jangan kita jadi lembu. Kita ni jangan jadi kambing Pak Long. Jangan jadi kambing. Ni Tok Guru tak ada. Ha, Tok Guru tak ada. Senang nak cakap.
Ha, ni baru dunia saya bertemu Ustaz. Ni budak-budak pondok ni nak Ustaz. Jangan jadi kambing. Jangan jadi kambing. Mai duduk di pondok dengan Saban apa semua elok. Orang hormat kat kita, elok. Mai ni mengaji depan tok guru kitab dia Allah, dia zabit paling banyak. Tok guru diam dia tulis. Hai, kata tok guru berheran dia tulis apa ambil tak faham kitab. Balik duduk dalam pondok tengok gemak melu. Tak boleh buat kerja lagu tu. Tu nama dia alim kambing. Tu jua Pak Long. Pak Long pun sama lah. Sama. Tengok. Kita ingatkan dia tengok handphone baca Quran. Tengok gemak melu. Jangan Pak Long. Jadi pula dia datang kuasa masjid. Jangan. Jangan lupa lagu tu. Tu nama dia alim kambing. Nabi nak keluar maklum daripada Mekah. Nabi nak keluar. Disebut di dalam hadis. Ketika mana Nabi SAW keluar malam tu, Nabi berjalan. Siapa dia yang menemani Nabi? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Ni Pak Long, yang pertama kita nak ambil pengajaran daripada hijrah ni apa dia Pak Long? Kita dalam dunia dakwah ni kena cari sahabat yang mau susah dan senang bersama kita. Hak ni Pak Long we nak cari akhir zaman ni payah. Kawan yang setia, kawan yang khianat, khamai. Yang setia macam Abu Bakar. Hui, payah. Deritamu, deritaku. Susahmu, susahku. Payahmu, payahku. Bahagiamu, bahagiaku. Hei, yang ni maklum. Payah. Pa'alik, ya'a. Payah. Kok ulu bakai pun sama. Ha, ni baru dunia saya. Ni baru saya jadi musangking belum. Ha? Nak cari teman yang setia. Ni Pak Long, Pak Long kenal tak Roma Irama? Kenal Pak Long? Ha Pak Long? Angguk sikit ambuih warak tak lebih sangat eh. Saya tak kenal Roma Irama, dia kata saya tak kenal Imam Ghazali, saya kenal Ustaz. Pak Long jangan duk berlakon lagu tu. Saya kalau buka balik cerita Pak Long hak lama derah juga ni. Lawan tetap lawan pula. Mak Long kenyih apa? Mak Long pun sama. Jangan saya buka buku lama. Mak Long kenal Roma Irama pula. Mak Long balik sekejap lagi, Mak Long taip Roma Irama. Tajuk lagu dia Teman. Cuba tengok. Apa yang dia sebut? Saya tak menyanyi Mak Long, saya bukan, saya tak boleh menyanyi. Ini yang tu saya menyanyilah. Saya bukan menyanyi, saya pelakon. Pak Long tengoklah cerita saya. Tengok dah dalam YouTube. Ha? Pak Long tengok dah. Tak tengok tu Pak Long tengok cerita apa? Sampai 1,000,000 orang tengok cerita. Balik tengok dalam YouTube taip Benih Ustaz Usam. Saya berlakon Pak Long. Ceramah ni tak lama dah lepas ni berlakon. Ni masuk cerita kedua pula ni. Cerita kedua bulan sebelah ni saya nak berlakon lah. Tajuk Kain Buruk telemovie. Watak utama saya tak mau watak ke belakang. Masa lepas offer nak berlakon tu, saya kata saya boleh berlakon tapi saya tak mau jadi pelakon tambahan duk lintas ke belakang tu tak mau. Malu saya, saya nak main cerita dengan bakul ni saya berlakon tapi maklum tengoklah tang scene tu ada saya lintas ke belakang, saya tak mau lagu tu. Saya kata yang pertama saya nak yang pertama saya nak apa nama watak utama. Lepas kata nak watak ustaz ke? Ustaz pun tak apa. Lebih baik tak payah ustaz. Sebab apa Pak Long? Dalam drama Melayu ni, kalau jadi ustaz, dua yang dia buat. Yang pertama, tangkap hantu. Tu kerja ustaz dalam drama Melayu, tangkap hantu. Yang kedua, tangkap orang romen. Dua tu ya Pak Long. Tak tangkap orang romen, tangkap hantu. Dua tu ya. Cerita ustaz dalam drama Melayu. Ni dia keluar pelik dah ni, tuan-tuan.
Dia kata saya tak mau bagi watak lain. Saya ni atau dapat watak tu. Ha, baliklah tengok Pak Long saya berlakon. Saya, Wan Maimunah, Jalil Hamid, Nur Khairiyah. Ha, saya, bini saya dalam cerita tu Khairiyah. Saya ni ustaz. Mak Long ustaz. Mereka bagi heroin tua-tua ya berlakon dengan saya. Dalam cerita benih tu, Wan Maimunah. Hak yang nak masuk ni, hak nak masuk apa nama cerita baru ni, kain buruk ni, heroin dia atau siapa dia? Noli Agani. Itulah nasib saya ustaz dapat heroin tua-tua. Dah cerita nombor tiga. Nanti Rosnah Makrih lah kot. Saya pun maulah juga Imam Mak Imbo. Nora Denis kan lah tengah solo. Dia pun dah pakai tudung elok lah ustaz bimbing dia. Ha tu. Ini dia mula nak mampu dah ni. Tak sebab Tok Guru Adan nampak warok. Ha ni, tunggu tak? Haram je dah keluar lagi tunggu tak? Mak Long! Oh, Mak Long! Mak Long! Angga apa angga? Saya nak tanya Mak Long ni. Lo nak mendapat teman ni payah tak Mak Long? Nak dapat sahabat? Dalam dunia lah ni maklum nak dapat sahabat lagu mana Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an tunjuk payah ke tak maklum? Ha maklum payah ke tak? Payah. Lah ni maklum dalam hidup kita lah ni banyak kawan-kawan passion duit siling. Apa makna duit siling? Depan lain belakang lain. Banyak lagu tu. Oh, depan kita lain, belakang tikam kita. Sebab tu dalam hidup ni maklong, hijrah dah cerita dah. Kita ni maklong kena ada sifat Abu Bakar As-Siddiq setia dan bersedia menjadi teman dan sahabat kepada siapa saja. Nabi keluar malam dalam hadis cerita. Nabi sembunyi dekat gua apa? A. Hira. B. Thur. Gua apa yang Nabi sembunyi? Ghari Thur. Dalam kitab dia sebut Ghari Thur. Nabi duduk dalam gua tu. Nabi nak naik bukit tu. Siapa hak pi umrah dia tahulah cerita ni dia akan nampaklah. Oh yang ni bukit Nabi. Gua Thur ni saya biasa naik dah. Naik-naik kali turun-turun demam. Tak naik sampai kelah. Lah saya bawa jemaah pun saya bersyarah kat bawah lah. Lah lagi senang. Bersyarah kat atas bas tu ya. Bas lentas tu tu kan. Maklum ada duit pergi Mekah. Tunggu haji lambat. Saya dah daftar lama dah. Saya alhamdulillah. Lah ni ha, tak lama dah saya tentang doa lah. Ha, lepas ni haji Husam. Tahun ni tahun 2024 kan? Ha, tak lama dah. 2075. Saya pergi buat kerja haji tahun 2075. Masa tu, maklum. Bukan kata nak baca doa, nyanyuk, tek dengan bengkang. Perasaan tak kawan dah umur ni waktu tu. Kat 90 dah umur waktu tu. Lah ni jangan ada buat main, jangan ada buat pasal tu, maklum. Jangan ada buat pasal tu. Siapa yang daftar haji tahun ni? Saya yakin orang Ulu Bakar ni ada haram tak daftar haji lagi? Daftar tak lagi? Daftar dah ustaz. Bila? Itu ni saya buka akaun. Buka akaun lain. Daftar lain. Baru tahu. Law ni maklum kalau daftar 180 tahun baru boleh pergi lepas tu. Nak ambil duit mana? Nak pergi hak mahal boleh lah maklum? Hak mahal? Baru ni anak murid saya 4 orang dia pergi. 1,000,000. Seorang 250,000. Dia, bini dia, anak dua orang. Pi dua-dua tu. 1,000,000. Juta. Apalah dia duit dalam bank banyak mana? Macam kita nak pergi buat keluar duit pun bank jenuh minta maaf. Minta maaf, baki tak mencukupi. ATM tu kata. Malam raya haji baru ni saya pergi ambil duit nak bayar duit korban dekat bank Islam kot diang ATM
Tiada dia ada 4 ATM. 4 long tu dia jolok 4-4 ATM. Lepas tu dia beralih kat dia kata lah ekonomi teruk saya. Bank tak ada duit. Dan dia kata. Saya kata awak, dah bank tak ada duit. Jolok tak mahu keluar. Tak ada keluar. Dia minta maaf dia kata. Duit tak ada. Saya pun kata betul lah. Betul lah. Main tengok. Saya kata main kad tengok. Saya pun jolok. Jolok. Dia tulis tu. Maaf baki tak mencukupi. Saya kata Pak Long hak ni bukan bank tak ada duit. Akaun Pak Long tak ada duit. Dia kata aku tua dia kata. Ha. Dia wizik kata dengan cerita kau orang. Dia kata mampu pun nak cerita juga. Empat orang dia pi buat haji Mak Long. 1,000,000. Subhanallah. Saya pi baru ni saya tanya duk apa hari. Dia kata syak ya ustaz kami duk 2 minggu ya. Hai 250 ribu duk 2 minggu ya. Ha, dia kata. Dia kata ustaz bayar lagi mahal lagi cepat boleh balik. Ingatkan bayar 250 ribu duduk setahun. 10 hari ya. Maklum cuba tengok dulu orang dulu pergi haji. Maklum 4 bulan, 6 bulan baru balik. Maklum lah. Hak naik kapal air lu tiga tak? Saya dan tengok. Orang pergi naik kapal air dan tengok. Kuih moden dunia lah maklum. Dia pergi dulu. 4 bulan. Last bulan ya maklum eh. Pergi 40 hari balik. Bayar lagi mahal. Lagi cepat balik. Hak baru ni orang Kot Diang. Tahun lepas orang Kot Diang. 3 orang. Sehari ya balik. Dia pergi daripada Kot Diang sampai ke LA. Kena kencin balik hari yang sama. Balik ke Kot Diang. Sehari ya maklum. Dia main raya. Lepas tanya dia wukuf tak mana malam. Dia kata aku terajang lagi. Hilang wukuf dia kata. Dah aku kena mohon yang duk paling lu tu kerajang ni lah aku. Nabi naik ke Jabal Thawr, Nabi naik. Pada waktu malam Nabi bersama dengan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Ketika mana Nabi duk ragah naik ke bukit tu maklum. Sampai sahaja di pertengahan jalan, Nabi berhenti bersama dengan Abu Bakar. Nabi memandang wajahnya ke arah kota Mekah. Bila naik, dia nampak Mekah. Nabi menoleh wajahnya ke arah kota Mekah. Dalam keadaan suasana yang sayu, Nabi SAW mengungkapkan kata-kata yang dirakam di dalam sahih Imam Muslim. Nabi kata pada wallahi, Nabi kata kepada Mekah, wallahi innaki la'ahabbu ardillahi ila Allah laula anna qaumaki akhrajuni minki ma kharajtu. Nabi kata atau kama qala sadaqa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata demi Allah wahai kota Mekah, Nabi bersumpah demi Allah wahai kota Mekah, engkaulah bumi yang Allah Ta'ala sayang. Nabi kata, sekiranya penduduk-penduduk kamu tidak mengusir aku keluar daripada kamu, ma kharajtu, nescaya aku tidak akan keluar daripada kamu, wahai Mekah. Nak habak apa dia maklum? Nak habak apa dia maklum? Nabi punya sayang kepada Mekah. Kalau penduduk dia tak mengusir aku keluar, aku takkan keluar. Bukan senang. Apa yang saya nak bagi tahu daripada awal tadi, bukannya senang Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat muhajirin nak tinggal Mekah, nak pergi ke Madinah. Bukan senang. Sayang tak kepada Mekah? Yes, sayang. Cinta tak kepada Mekah? Ya, cinta. Bukannya senang. Tapi aku lebih cinta Allah.